ولا عدوان الا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان الى يوم الدين فأما بعد. ينسي سي موليق tuan امام تن بلال Tuan Siak Ali Ali Jatan Kuasa Masjid An Najah Padang Serai Seterusnya Muslimin dan Muslimat Ibu-ibu, ayah-ayah Tuan-tuan dan puan-puan Mudah-mudahan kita semua dirahmati Diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Alhamdulillah bersyukur kita ke ilahi Kerana pada pagi ini 12 syawal 12 hari-hari yang ke-12 hari, lah kita tuan-tuan 12 hari bulan syawal kita berasih lagi berada dalam nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan tuan-tuan kita istiqamah untuk datang solat berjemaah. Lebih-lebih lagi selepas kita Ramadan ni di antara tanda-tanda amalan kita diterima di sisi Allah min alamah ataupun tanda-tanda amalan kita diterima di sisi Allah amalan yang besar selepas kita buat iaitu lepas amalan tu kita buat tu. Macam orang pergi hajilah nak tahu haji dia mabrur Ataupun satu lagi marboro Ataupun tak diterima lah Diterima ataupun tidak diterima Ataupun pak haji dia berkualiti ataupun tidak Lepas dia balik haji tu macam mana <tuh> Macam itulah juga kita Orang yang lepas ramadhan Adakah masa bulan ramadhan Dalam bulan ramadhan tu saja kita warak Lebih terlebih ni Ataupun lepas bulan Ramadan Kita sama juga macam bulan Ramadan Sebab Tuhan yang kita sembah Di bulan Ramadan Itu juga Tuhan Allah Yang ada di bulan-bulan yang lain Sebelas bulan yang lain Selain pada bulan Ramadan tadi Ada orang bulan Ramadan dia jadi alim Alim Bukanlah kata alim terlaju Alim Ki orang Bini dia pun heran tengok Hari-hari pakai jubah Contohlah Bukan orang pandang serai tapi dekat-dekat sini lah dia tahu. Tapi mai bulan yang lain Semayang berjamaah Pun tak apa-apa nak ambil kisah sangat Mungkin memberi kesan kepada Amalan-amalan yang kita buat tu Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala Bulan syawal ni tuan-tuan Terkenal dengan satu lagi peperangan Bulan Ramadan kita dah cerita Iaitu terkenal dengan Satu perang iaitu perang badar yang mana orang Islam menang dalam perang badar Walaupun 313 Ada kitab sirah kata 314 Orang orang Islam ni Dalam perang badar Bulan Ramadhan menang pula tuan -tuan. Menang Islam menang dalam perang badar Walaupun musuh Islam seribu orang Ketika tu Tapi bila bulan syawal Bulan syawal tahun yang ketiga hijrah Bulan Ramadhan tahun yang kedua hijrah berlaku perang badar Islam menang tahun yang ketiga hijrah bulan syawal musyrik kafir Quraisy ni lah misi nak balas dendam tak puas hati sebab ramai sahabat-sahabat mereka kawan-kawan mereka ahli keluarga mereka yang mati dalam perang badar antara yang mati dalam perang badar siapa? Abu Jahal Abu Jahal ni tentu bapak bapa segala samsing orang bagi gelak dia Abu Jahal bapa segala kejahilan Kenapa? Nama dia siapa dia? Nama dalam IC dia lain. Nama dalam IC dia Amru bin Hisham. Tapi orang panggil dia Abu Jahal. Sebab dia tak nampak kebenaran. Bukan tak nampak sahaja dia buat-buat tak tahu kebenaran. Dia tahu yang Nabi Muhammad itu adalah Nabi. Nabi yang sebenar-benarnya tapi dia saja Sebab dia pernah berapa kali terserah, Nabi terserempak. Dia mencuri-curi dengan orang baca Quran ni sebab dia dengar, dengar ayat Quran sebab dia dah terpesona dengan ayat Quran Abu Jahal Abu Jahal mati dalam perang Badar segala-gala yang lain mati maka perang Uhud dalam bulan Syawal ni tahun yang ketiga Hijrah ialah misi nak balas dendam balik perasaan dendam yang berbuku terbuku di hati musuh Islam maka tercetus lagi satu perang tahun yang ketiga Hijrah yaitu perang Uhud. Perang Uhud pun tuan, -tuan atas nama diambil nama tem tempat yang berlaku peperangan tu. Kan? Sebab kawasan tu dikelilingi dengan dikelilingi dengan Jabal Uhud, Bukit Uhud. Perang Badar berlaku di tempat yang nama Badar tadi tu. Perang Uhud yaitu berlaku di kawasan yang dikelilingi Jabal Uhud. Berlaku musuh Islam ni dia tak puas hati maka tercetus lagi satu lagi peperangan, perang Uhud tuan-tuan. Berlaku tujuh syawal ni kita dua belas syawal hari ni Tahun yang ketiga hijrah ni bulan syawal Kali ni musuh tak ada lain lah kafir Quraish sama tuan-tuan Perang Uhud ni dipimpin oleh Nabi Sallallahu SAW sendiri Nabi sebagai pemimpin perang Uhud ni sendiri tuan-tuan Nabi turun sendiri Berapa tentera musuh? Asalnya yang pergi seribu orang tentera Islam jemaah. Asalnya yang pi tentera Islam. Perang Badar 313 ke 314. Perang Uhud asalnya yang pi nak ke medan Uhud ni seribu orang. Tapi sampai di satu tempat dekat dengan Uhud ni Nabi cek satu-satu tentera Islam ni. Nabi panglima tentera ketua. Nabi cek satu-satu didapati ada 300 orang yang Nabi tak kenal. Nabi tak kenal, Nabi tanya. Hampa ni siapa? Kami adalah orang Abdullah bin Ubay Oh, sekacau. Abdullah bin Ubay ni tuan-tuan Bapak segala munafik pula no? Ketua munafik zaman tu Abdullah bin Ubay Nabi tanya, hampa Islam ke? Tak Kami nak turut perang ni sebab Abdullah bin Ubay suruh mai Ah, Nabi dah, dah rasa curiga Nabi kata, kalau nak perang ni, nak pergi sekali Kena masuk Islam kami Tak, kami takkan tinggalkan agama nenek moyang kami sembah patung berhala tok pekong tu Lalu Nabi kata tak boleh orang kafir nak memerangi orang kafir nak minta tolong orang kafir nak memerangi orang kafir. Nabi suruh balik 300 orang ni. Maka yang pi 700 orang sahaja yang pi ke medan perang Uhud ini. 300 orang ni orang Abdullah bin Ubay Nabi suruh balik. tuan, -tuan siapa Abdullah bin Ubay ni? Bapa segala munafik nah dia berpura-pura depan Nabi sebab dia dendam kat Nabi ni asalnya dia ni otai bahasa kita pada sekarang ni orang oh dia ni orang lama di Madinah lah dia ingat lebih lah orang banyak orang dah mati orang lama-lama mati di Madinah ni dah mati dia lah diangkat menjadi pemimpin di Madinah ni tiba-tiba Nabi Mai Nabi hijrah ke Madinah orang Madinah angkat Nabi kawan pun tuan-tuan jadi perasaan ni Allahu Akbar dia orang lama Madinah tiba-tiba ada orang baru daripada Mekah mai orang angkat Nabi Muhammad sebagai pemimpin dia dia dendam musuhi Nabi tapi di belakang Nabi sallallahu alaihi wasallam depan Nabi berpura-pura yang ni kata Abdullah bin Ubay ni dia munafik Tuan, Tuan dia cetuskan permusuhan di kalangan umat Islam sahabat-sahabat Nabi Nabi berjaya persatukan dua kaum yang bertelagah golongan yang bertelagah ketika itu Aus dengan Khazraj tu Nabi berjaya satukan Dia tak puas hati I, Nabi Muhammad ni boleh buat macam-macam Tu Nabi nak abang kata nak bagi tahu pada Abdullah bin Ubay ni, bala kepala segala munafik ni. Kemuncak perangai Abdullah bin Ubay ni dia buat kat Nabi apa dia? Dia buat kat Nabi. Dia ulah cetuskan fitnah ketika mana perang Bani Mustaliq. Bila mana as Asyidatina Aisyah lambat balik daripada perang Bani Mustaliq tu. Eh menjadi kebiasaan Nabi ni bawa isteri-isteri dia untuk pi ke perang ke medan perang dengan cabut undi lah kali tu benang bani mustalik walaupun tak jadi perang tu saya dah tina Aisyah pi tak jadi perang tu tapi saya nak Aisyah balik lambat bila balik lambat yang tolong bawa balik saya dah tina Aisyah ni siapa Safwan nama sahabat ni bila mana Abdullah bin Ubay tengok tak ada nah, Sayyidatina Aisyah ni dengar kata tak ada Nabi pun risau Sayyidatina Aisyah tak balik lagi Dia pun dah mula api-apikan Cucuk lah apa tengok Isteri Muhammad pun sendiri Buat benda tak elok terkutuk belakang dia Dia cucuk orang ni Supaya percaya apa yang dia kata Sedangkan Abdullah Sedangkan Safwan yang bawa balik Sayyidatina Aisyah tadi ni Tak ada masalah apa dia tolong bawa balik Sebab Sayyidatina Aisyah tertinggal kenderaan yang diusung yang usung dia tadi ni sebab cari cari rantai dia jatuh sudah panjang Abdullah bin Ubay lah cucuk supaya apa orang kata ni ...Saidatina Aisyah ni curang kat Nabi Muhammad rupa-rupanya tuan-tuan akhirnya baliklah Sayyidah Tina Aisyah ni tak ada apa sebulan tuan-tuan orang percaya kepada Abdullah bin Ubay ni hak cucu orang ni sana sini sana sini Nabi doa akhirnya turun ayat yang kata Saidatina Aisyah ni tak bersalah pun, tak ada pun buat fitnah, buat benda yang tak elok. Daripada dulu dah tentu anak zaman Nabi Muhammad tu kalau kita, orang zaman dulu nak pejatuh, nak apa, apa, ni nak bagi hancurkan kerjaya seseorang pemimpin tu dengan cara memfitnah, cara fitnah, fitnah skandal macam tu. Zaman lah pun datang. Bila pemimpin-pemimpin atas banyak pemimpin-pemimpin yang difitnah ataupun pemimpin yang betul buat skandal jatuh walaupun duduk atas dah. Tapi Allah pelihara Nabi Muhammad SAW. Abdullah bin Ubay, dia tak berjaya tuan-tuan. Nak hantar 300 orang dia pergi perang Uhud tadi, tak berjaya. Dia tak puas hati buat macam-macam kat Nabi Muhammad SAW. Macam-macam buat. Tapi akhirnya tuan-tuan tak berjaya juga. Zaman lah pun macam-macam. Orang nak perjatuh orang atas, orang nak perjatuh orang ni buat macam-macam. Akhirnya orang gelap meroyan macam tu saja. Buat macam-macam, debatlah apa tak tahu lepas ni dia apa tak tahu lah. Apa dia yang pasal apa? Nak hiligan pemimpin, nak ligan dia sebagai nombor satu dalam sebuah negara satu kan. Buat macam-macam, tak jadi juga. Lagu ni tak jadi, lagu ni tak jadi. Bimbang nanti oh, akhirnya orang gelak Abdullah bin Ubay. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Abdullah bin Ubay ni kepala sekala munafik. Tapi tuan-tuan, Nabi sallallahu alaihi wasallam mengimamkan solat jenazah dia. Dia mati dulu pada Nabi. Eh dia tua pada Nabi Itu, itu ikut orang kata apa, apa kebiasaannya tapi tak sama lagu tak sama tak semua orang lebih tua mati pada lebih muda ada ada orang muda lebih mati dulu pada mati pada tua tapi Allah bin Ubay mati awal lagi pada Nabi SAW anak dia mai jumpa Rasulullah ya Rasulullah ayah aku meninggal ya ayah aku pesan sebelum dia meninggal kalau dia mati dia minta baju kamu ya Rasulullah supaya balut jenazah dia Nabi izinkan, Nabi buka jubahnya bagi kepada anak dia, anak Abdullah bin Ubay. Anak Abdullah bin Ubay ni bagus. Diikut Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan ikhlas dia. Maka Nabi bagi jubahnya bila mana bapak kamu siap dimandikan, ayah kamu siap dimandikan, bawa mai ke sini, bawa bagi tahu kepada aku kata Nabi, aku akan datang. Nabi mai, Nabi imamkan solat jenazah Abdullah bin Ubay walaupun buat macam-macam kat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam maka sa nabi nak jadi imam Abdullah bin Ubay tadi Sayyidina Umar pegang bau nabi ya Rasulullah ni Abdullah bin Ubay nabi senyum kepada Sayyidina Umar nabi baca ayat surah taubah ayat surah taubah ayat 80 ayat 80 surah at-taubah mengatakan bahawa sahaja sama saja kita nak minta ampun ke kita tak minta ampun kepada depanya Allah yang memberi keampunan ada surah at-taubah ayat 80 Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala Maka perangai Abdullah bin Ubay ni Orang bapa segala munafik ni Zaman kita pun banyak kadang-kadang Cucu orang supaya tak buat kepada kepada kebaikan Eh ada ke tuan Dengar kata hang buat keluar duit KWSP 10 ribu Sungguh ke? Dia tanya kawan dia ha, Sungguh lah kami lorong ni Lorong ni taman ni Taman ni semua buat keluar duit KWSP Semua kaya orang kaya baru di taman ni semua lorong ni semua buat kelok dik ke dekat hangga hang dengar dengar kata hang nak bagi kat kafa masjid an-najah ke kan? apa nak bagi ha memang kami memang nak bagi seorang tiga artis kami nak bagi nak buat kafa ke buat masjid baru an-najah tu kami nak bagi tak payahlah dia Abdullah bin Ubay mai padang serai ni tak payahlah dengar kata kutipan Ramadan pun sampai tak larat nak kira nak abang kata ada satu masjid di Kepala Batas tak mau abang kata tuan, -tuan sampai AJK dia tak larat kira duit tak larat kira duit bulan Ramadan letak letak tuang tuang tabung ni duit ni sampai terbang terbang tu dia eh ni abang tu jenuh tangkap duit pegang tak larat kira balik-balik bini dia bau duit minyak atar hak semok ni pun tak bau kek juru kira duit di masjid tu punya banyak bulan Ramadan ni dapat nak abang tu termasuk depa tu masjid padang serai termasuk ada serai mana tak tahu Dia datang ni Ustaz Tapi ada satu masjid di kepala batas Saya pergi baru ni Tengah kata Ustaz masjid kami Allah Akbar Ustaz duit bulan Ramadan ini. Sampai tak tahu Sampai cemuh kira duit lah Ustaz Sampai cemuh kira duit Soal lagi tuang-tuang tabung ni Allah, tak tuak tak buka tabung sat sat lagi, lagi, ada orang juru buka tak tepat ni tak terlalu dia walaupun bulan Ramadan pun maka kami buka hari-hari-hari pun seperti kami buka seminggu sekali setiap hari Jumaat. Oh huh, dahsyat. Selemi dan muslimat yang dirahmati Allah. Tapi jangan sampai duit masjid belambak ni bukan masjid tentulah. Tapi kebajikan orang yang kau ahli karya umpama dia ataupun prasarana masjid tak tak terjaga tak terus sebab apa? Terlampau simpan sangat duit pun ada kita pergi satu masjid duit dalam tabung dekat dia punya apa dekat dia punya signboard dekat dia punya whiteboard tu tulis ratus ribu duit ku oh, dia tak banyak masjid ni kita pergi esok tandas selak tandas tak nak la ilaha illallah kita duduk duduk pegang lagu ni ni pegang tu tuan-tuan bayangkan jangan bayang saya tuan-tuan bayangkan tuan-tuan sudah kita duduk di tandas tu duduk tu duduk duduk di tandas duduk tu tangan pegang lagu ni selak tak ada tu duk pegang bawa orang tolak eh tolak tolak kita tolak tolak, tolak. tolak kita hoi oh baru dia whiteboard 100 ribu duit tapi selak masjid kita pun tengok sebelah sebelah tak ada juga paku buah paku serupa hantu apa pucung buah paku hantu hak buah paku di canggui tu paku tu maka jangan sampai prasarana masjid tak ada apa di, tak terjaga kemudian kebajikan ahli karya pun tak jaga dengan duit masjid tu muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah macam tadilah Abdullah bin Ubay zaman sekarang ni cucu orang supaya tak buat kebaikan. Sebab itu ulama pesan, kalau kita tak boleh buat satu kebaikan, jangan halang orang nak buat kebaikan. Jangan jadi penghalang. Kalau kita tak mampu buat kebaikan macam orang lain buat, jangan kita jadi ejen atau kita jadi penghalang orang nak buat kebaikan. Sama macam Abdullah bin Ubay tadi, bila orang nak buat satu benda tu, dia dia tahan, dia cuba, cuba buat supaya bahkan dia tabur fitnah pula supaya orang tahu hati dengan nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Ha, buatlah amalan-amalan pun jangan kita halang. di antara amalan yang Ramadan yang kita jangan tinggal. Bulan Ramadan yang lalu kita buat, tapi bulan Ramadan ni tuan, -tuan jangan tinggal amalan tu. Jangan tinggal. Jangan tinggal jangan kerana hanya bulan Ramadan kita buat. Bulan lain pun kita buat juga. Antara amalan yang jangan kita tinggal infak Infak ni biar berterusan bukan bulan Ramadan semata-mata. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Nabi pesan, Nabi sebutlah hadis, takkan berkurang harta kamu dengan kamu bagi sedekah, takkan kurang. mai tadi tabung masuk masjid ni, tabung surah anak masjid An-Najah ni tabung macam-macam ada. Pilihlah salah satu mana, semua pahala di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Antara kunci kekayaan Abdul Rahman bin Auf, tuan-tuan, sebab dia suka memberi suka bagi bagi ada satu kisah yang pernah saya baca yang pernah saya baca satu kisah pasal Abdul Rahman bin Auf ni Abdul Rahman bin Auf kekayaan dia melimpah ruah apa kunci kejayaan dia di antara kunci kekayaan ke kejayaan dan kekayaan Abdul Rahman bin Auf the richest man zaman tu orang paling kaya lah antara yang kaya lagi Saidina Osman pun kaya tapi Abdul Rahman bin Auf ni kaya semua bila orang tanya dia apa dia punya kunci, dia punya rahsia supaya orang lain dapat kaya macam dia ni. Lalu dia kata hang jaga Allah, Allah jaga kamu. Ihfazillah yahfazuk. Kamu jaga Allah, Allah jaga kamu. Maka ditanya macam mana nak jaga Allah tu? Allah nak jaga dia. Jaga apa yang Allah wajibkan ke atas kita. Semayang umpama dia antara kencayaan Sayyidina Abdul Rahman bin Auf dan dia di antara sahabat yang dijamin syurga dia kaya di antaranya salah satunya dia jaga waktu semayang kalut sibuk mana pun semayang di awal waktu yang tu rezeki mai cari dia satu ketika Abdul Rahman bin Auf ni tuan, -tuan harta dia menimpah ruah satu hari tuan, tuan Nabi bagi tahu kat dia dia akan masuk syurga tapi lambat meleleh air mata dia lalu kata dia, kenapa ya Rasulullah kerana harta kamu banyak diaudit, ditanya satu-satu daripada mana dapat, ke mana kamu belanja wahai Abdul Rahman bin Auf ditanya satu-satu, dia masuk syurga lambat, kata Nabi ada orang kata dia masuk syurga merangkak tapi dia punya simbolik kata lambat masuk syurga, satu-satu harta ditanya, daripada mana dapat daripada mana dapat, ke mana belanja Abdul Rahman bin Auf tuan-tuan yang dirahmati Allah kalau kita lah, Nabi ada lagi zaman ni tapi mustahil lah memang mustahil katalah nabi ada lagi nabi bagi tahu kat kita ni mat ha masuk syurga tau. Lah. ya alhamdulillah ya rasulullah tapi lambat kita mesti tanya kat nabi ah neraka masuk tak Tak. Ha. ah tak apa janji aku tak hangit dalam neraka sudah lambat-lambat masuk tak apa dah ya. kita jadi sembang kedai kopi tak jatuh ni lagu tu jawapan kita muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah subhanahu wa taala ada satu dia fikir tuan-tuan Saidurrahman -tuan bin Aw dia fikir macam mana aku nak bagi jadi macam orang miskin. Dia kata sebab nabi kata dia masuk syurga lambat sebab harta hang banyak satu-satu di satu-satu akan dicek. Dia fikir macam mana aku nak jadi macam orang miskin aku nak ni. Sebab harta banyak. Kebetulan tuan-tuan sahabat-sahabat nabi balik dalam satu peperangan. Katanya perang Tabuk. Perang Tabuk ni ujian bagi sahabat. Kurma tengah masak meranum ni. Tengah masa ada yang dah jatuh balik tu Yang busuk tak boleh tak laku dah Tak boleh pakai dah Maka Abdul Rahman bin Awtah oh, ni peluang aku Aku nak jadi orang susah Duit aku banyak Dia kata siapa ada kurma yang busuk Yang tak elok dah Tak boleh pakai dah tak laku Sahabat kata ramai Ya Rahman Abdul Rahman Mai aku beli Aku beli harga biasa Dia bukan nak buat apa harga Kurma busuk bukan rumah hak yang lama Kurma yang reject itu dah. Nak buat apa Kurma hak yang dah masak kanum dah Masa yang orang kata tak boleh nak jual lah lah. Ha gitu. Lalu Abdul Rahman kata, "Meh, aku beli, aku beli, aku beli." Dia bagi duit bagi. Orang pun kata, "Eh, Abdul Rahman bin Auf, nak buat apa aku rumah hak tak elok kita ni? Buat mai apa raga, apa tan pun tak apa." Eh? pun rumah dia. Dia niat dia satu nak tolong orang yang susah hati tu sebab kurma tak laku tadi tu. Musim tu. Dah banyak-banyak punya banyak, banyak. habis dah, habis. Abdul Rahman bin Auf solok duit dah habis banyak. Ada lah lagi tapi hampir banyak. Dia nak jadi macam orang susah sebab Nabi bagi tahu kat dia dia masuk syurga lambat. Sebab dia harta dia satu-satu. Nanti Allah tanya dia tolong orang, dia tolong orang, dia tahu Allah tahu niat dia. Bagi orang beli kurma orang hati elok tadi nak tolong orang. Kira macam sedekah, nak bagi saja sahabat-sahabat ni tak mau. Dia kata aku ada kurban kurma, aku makan tak tak minta-minta orang. Dah habis dah tiba-tiba mai satu rombongan daripada Yaman main nak ambil kurma yang tak elok tadi ni sebab di sana ada satu penyakit penyakit yang mana penyakit tu boleh diubati dengan menggunakan kurma ni ubat apa di Afrika untuk ubat ni dengan kurma hak yang reject tu tak elok ni dia kata kami habis jual dah apa jual ke siapa Abdul Rahman bin Auf Pergi rumah tu tambun kurma hak tak elok ni wahai Abdul Rahman kami mai daripada jauh tolonglah orang kata apa tolonglah tunaikan hajat kami ni kami nak beli kurma-kurma ni ni hang beli berapa atas pada tu pun tak apa kami beli Abdul Rahman bin Awah tak ambil ya. tak miskin juga aku tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sebab itu antara amalan bulan Ramadan kita buat bulan lain pun sama juga kita buat macam tu lah infak walau sikit sekalipun muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah pergi balik kepada perang Uhud tadi Maka berlaku peperangan Perang urut ni berlaku perang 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 dengan amat-amat dahsyat Perang ni Oh, Kita sebut dua kali dah Di Kedah ni amat-amat dahsyat ni Orang guna selalu lah tu tuan Sebab tu yang wartawan cilik Bukit Selambau tu lah, Menggunakan kalimah tu lah Amat-amat dahsyat Makalah kambing perap Pak Mat Western Amat-amat dahsyat Oh dahsyat tu Hak tulah hak kecil tu Pak Ahmad Western tu hak yang di Bukit Minyak tu Saya baru ni bagi kuliah subuh di masjid tu Dia pun kata ustaz bulan Ramadan yang lalu Bulan Ramadan tadi Bulan Ramadan ni Pak Ahmad Western nak bangta kaya ustaz Hari Jumaat dia bagi Kambing perak ni pada Jumaat semayang Jumaat ni Bagi free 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 satu Satu packing packing satu pack pack Tak cukup pada tu ustaz dia Kelang lah sini lah Siapa main semayang subuh Habis masa berdoa tu Ada pembantu dia main letak Masa kat tangan kita doa tu 10 ringgit 10 ringgit, 10 ringgit seorang Hari-hari Hari-hari daripada awal Ramadan tu Lepas tu saya kuliah subuh Dekat-dekat ujung Ramadan Saya tak ada pun Oh dia pun tak main dah Allah Wah apa tak abad Pak Long tu tuan-tuan doa lah Doa-doa Dia tak tahu Dia doa pejam mata Doa lah Ikut imam Allah Murahkan rezeki ku Tiba-tiba tengok -tiba -tiba 10 ringgit Ya Allah mustajab doa Padahal ada orang letak tapi saya kuliah subuh hujung-hujung sekali dengan qiyamul lail. Kita tak ada pun tadi aku saya tangkap doa punya sakan tak ada. Dah habis dah sampai 14 Ramadan kan 15. Ah, oh, hampa abang susun hujung-hujung. Kau tidak 10 ringgit boleh kat aku. Melawak dengan depa lah betul lah. Tapi depa tak abang kata dia kongsi rezeki dah di bulan Ramadan tu. Selimi dan muslimat yang dirahmati Allah. Maka berlakulah perang Uhud ni dahsyat. Tuan-tuan, asalnya menang Islam ni mesti menang, menang Islam. Nabi kata yang atas Jabar Rumat. Jabar Rumat ni bukit pemanah. Kalau tuan-tuan pergi Madinah, pergi ziarah luar ni. Ada lagi bukit dia. Bukit dia taklah tinggi mana. Orang pun boleh, boleh naik bukit ni. Jabar Rumat ni bukit pemanah. Nabi suruh duduk atas tu. Sebab bila musuh Islam bawah, tarik, pak, tarik. Tu. Habis, mati. Tapi yang mati baru 23 orang. Bila dalam keadaan mereka ni mati, mereka atas tu ramai. Pakat belah balik ni. Wallah tinggalkan medan Uhud ni siapa? Kafir Quraish tadi. Yang dikepalai oleh Khalid Al-Walid masa tu dia tak Islam lagi lah. Pak Patah balik lari. Lari tuan-tuan sebab apa atas ni? Hampa mai kena, hampa mai kena. Lari tinggal harta duk bawah tu banyak dah. Segala-gala makanan pun ada, baju baju perang pun ada, senjata pun tinggal. Sebab bila mana perang yang tu dijadikan sebagai ghanimah harta rampasan. Nanti dapat kat sahabat-sahabat yang pergi perang ni. Nabi akan beda. Atas bukit tu Nabi kata, jangan turun lagi. Jangan turun lagi. Ada sahabat kata, eh, mereka belah dah. Tak, Nabi kata, jangan turun lagi. Eh, jauh dah tu. Tengok-tengok banyak tu. Tengok mereka tinggal banyak macam. Mereka terpesona dengan harta rampasan yang ditinggalkan oleh kafir Quraisy tadi ni. Eh, jom kita turun lah. Eh, Nabi tak bagi lagi. Hak yang nak turun, turun. Bila hak yang halang kata Nabi tak bagi, tengok kawan-kawan yang -kawan, turun, turun juga. Eh? Turun juga, eh pedang lah, hak ni. Pakat Khalid tengok harta pen, apa ni, peninggalan ni, apa ni, ranimah ni. Pakat dia tengok ni, belik-belik. Khalid Al-Walid, kalih belakang, tengok dia tengah rumun. Harta yang ditinggalkan ni. Bagi syarat, piwit. Lagu tu lah bahasa kita. Bagi kat kawan-kawan ni, tengok tu, dia tengah rumun tu. Tarik, mati tuan, tuan 70 ke 71 orang sahabat-sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang assay menang dah tadi. Tapi jangan kita bila baca kisah Uhud ni kita kata wish ustaz. Sahabat Nabi pun terpesona dengan tu. No? Jangan kita kata lagu tu. Kita kata yang tu adalah salah faham ataupun salah maklumat. Ada kata Nabi Nabi kata turunlah kalau depan jauh. Ada kata jangan turun lagi. Maka duk berbalah-balah lagu tu depan turun. Dan akhirnya kita sebut Sahabat Nabi itu Allah pilih mati dalam perang mati syahid Dalam satu perangan ini Eh ada orang cerita datang ustaz tengok mereka Dengan harta dunia pun Sahabat Nabi pun terpesona Ni ustaz-ustaz duk cerita jangan pergi ambil dunia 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 Tengok sahabat Nabi pun Jangan kata lagu tu Sebab kita ni cak ayam ni, Sahabat Nabi semayang belakang Nabi Sallallahu wasallam. bila mana tengok Nabi tengok 70 ke 71 orang yang mati dah syahid tadi Dalam perang Uhud tu Nabi sedih Nabi kata tanam mereka ni kebumikan mereka ni dengan baju-baju mereka sekali satu tempat mati tanam tuan -tuan, nak. membuktikan man Nabi SAW mengiktiraf sahabat Nabi yang mati dalam perang Uhud tu adalah mati syahid tanam sekali tuan -tuan. di antara yang mati tu siapa dia? Pak menakan Nabi Sayyidina Sayyidina Hamzah Sayyidina Hamzah ni digelar apa? Asadullah singa Allah singa Allah dia memang perang cukup pandai tuan-tuan dalam perang Badar dia bunuh ramai. Dia bunuh ramai dalam 70 yang mati itu antaranya di tangan Sayyidina Hamzah pun ramai. Bila mati pak menakan Nabi yang kata singa Allah Asadullah ni musuh Islam tahu. Woi Hamzah mati dah. Dengar-dengar tu seorang musuh ni nama Hindun. Oh dia geram kat Sayyidina Hamzah ni. Sebab ahli keluarga dia mati dalam perang Badar ni di tangan Sayyidina Hamzah ni ramai dan kawan-kawan dia pun mati di tangan Sayyidina Hamzah ni pun ramai. Dia geram dia pipi tuan-tuan Dia toreh toreh dada Sayyidina Hamzah ni Dia bawa keluar hati Bukan hati pedai ayam tu Hati orang Hati Sayyidina Hamzah ni Dia ambil Tarik Dia kunyah Kunyah Luah balik Kunyah untuk apa? Dia geram kat Sayyidina Hamzah ni Sayyidina Hamzah ni antara sahabat Nabi yang dipotong hidung dia Pernah berlaku selepas perang bah Uhud ni Lama Long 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 time ago lah Lama dah Berapa ratus tahun ke apa ke? Lama sangat. Berlaku banjir di kawasan tu. Diceritakan dalam kitab. Dalam satu buku yang ditulis tuan oleh seorang ulama lah. Berlaku banjir di kawasan Medan Uhud ni banjir. Timbul mayat 70 orang hak yang mati syahid timbul. Seolah-olah baru mati kemarin, sikit pun tak ancur. Benarlah ayat Quran sebut wala tahsabannallazina Kutidu fi amwata Jangan kamu sangka, jangan kamu anggap orang yang mati di jalan Allah berperang tu mati. Bal ahya bahkan mereka masih hidup lagi, hidup dalam keadaan di dunia mereka lah. Mati dalam mempertahankan agama Allah Subhanahu wa taala. tuan yang dirahmati Allah. Jadi perang Uhud, perang Uhud ni asal Islam menang dah. Tapi dengan sebab tadi cerita tadi, kisah tadi, sahabat ni salah faham, pi rumun harta tadi tu, tengok harta rampasan tadi, maka balas patah balik pula musuh Islam bunuh 70 orang ni ada kata 71 orang ni muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala perang badar menang perang badar asalnya 313 314 yang mati berapa perang badar orang Islam 14 orang je musuh Islam 70 orang mati 70 dapat ditawan perang badar dalam bulan Ramadan tapi sahabat Nabi Nabi tanya ya <coughs> boleh pergi tak perang ni? Kita 313. Depa lengkap senjata. Ya Rasulullah, kami percaya kepada engkau ya Rasulullah. Tawakal kepada Allah tinggi sahabat dalam perang Badar. Macam tu juga kita dalam apa jua tindak tanduk kita, kita buat saja, lepas kita buat kita serah diri pada Allah Subhanahu Wa Taala. Konsep tawakal ni kena faham juga ustaz. Ya betul. Kita setelah kita berusaha, berikhtiar, usaha dah. Lepas tu apa nak jadi kita serah pada Allah Subhanahu wa taala. Macam ada seorang sahabat Nabi dia main masjid bawa unta, sekok. Eh tuan-tuan kalau zaman dulu Nabi ni kalau siapa bawa main unta main masjid, nak semayang, bawa main unta, tunggangan dia. Kira zaman lah kita, kereta apa tak tahu, tak tahu nak. Depa tahu, tak tahu tak. Wellfire, murah sangat. Atas pada tu aku tak dah. Nak sebut je nama kereta, kita pakai kereta hak ni je, cak ayam je. Maka tuan-tuan nak -tuan, zaman tu ada seorang sahabat dia main masjid bawa unta kata Nabi dia tengok Nabi tengok dia naik ke masjid tak ada tak ada tak tak ikat tak tambat unta tu Nabi tanya awak tak ikat tambat unta tu aku bertawakal kepada Allah ya Rasulullah biarlah aku tawakal pada Allah Nabi terbetul tawakal macam tu tapi kena usaha dulu pi ikat dulu di pokok kurma tu dia pun ikat ah tak apa tu tawakal tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah macam kita main masjid An-Najah pagi ni Pakai, pakai motor, Y suku motor kita, Y suku. Kunci tak ambil. Orang kata, tak ambil kunci balong. Aku tawakal kepada Allah, sungguh. Betul ini. Kunci tak ambil. Angkat takbir. Imam takbir, kita pun takbir. Tengah takbir tu dengar bunyi. Vroom, vroom. Macam kau kenal bunyi tu. Tapi semayang tak? Tawakal kepada Allah, sungguh. Habis-habis semayang, habis-habis tak, -habis tak main kuliah. Tak tunggu kuliah subuh ni sebab ada kerja. Keluar keluar tak ada dah way suku Jadi tiga suku tu kan Selebih dari muslimat yang dirahmati Allah Konsep tawakal kita tak kenal Sahabat Nabi tu ha, Tuan-tuan yang dirahmati Allah Dalam perang Uhud Sahabat Nabi Tuan-tuan nak usaha dah Tapi Allah pilih Allah tak nak pilih mati syahid tu Selebih dari muslimat yang dirahmati Allah Yang pertama tadi yang kedua tadi kita sebut Yang pertama tadi kita sebut Jangan tinggai infak sedekah Walaupun bulan Ramadan kita rajin Jangan bulan lain kita tinggai Bulan Ramadan kita rajin bagi sehari 1 ringgit, Sehari, sehari dua hari dah Bulan lain macam tu juga tuan -tuan, Supaya rezeki kita tak akan berkurang Dengan sebab kita berinfak sedekah Eh ustaz ni duk cerita sedekah Tiga empat kali dia buat main tabung Tak ada saya mengajak kuala kerjaan Mana ada tabung tak ada tampung masjid an-najah ni pun tuan-tuan nak bagi, bagi penuh supaya kita dapat bina perlasarana ataupun bangunan kafar, bangunan masjid tambahan dan sebagainya bangunan masjid baru supaya apa? bila kita mati nanti ada lagi pahala kita mengalir sampai kita hari akhirat nanti Allah balas dengan balasan syurga yang terakhir tuan-tuan nak yang terakhir pasal apa ustaz kata yang terakhir tuan-tuan pandang saya nak, saya pandang depan sebab cerah lah di luar tu ha, itu kaedah kuliah subuh cerah kena berhenti ha, baru cerah, baru-baru nak cerah sebab zing hijau sana tu nampak dah selebih dari tadi nampak hitam gelap tapi nampak dah hijau memang mesti hijau dah tuan-tuan nak zing pun hijau la ilaha illallah tuan-tuan buah merah orang kata lain pula orang kata lagu tu maka tuan-tuan yang terakhir jangan tinggal Quran bulan Ramadan ada orang boleh khatam Quran 3 4 kali bulan lain pun tuan, -tuan kalau kita tak khatam tapi hari tu hari-hari kita kena baca buat Quran Walau 2 3 ayat baca Quran jangan tinggal sebab Quran ni satu-satunya mukjizat yang Nabi tinggal lagi kat kita. Mukjizat Nabi banyak. Bila Nabi wafat Nabi. Tapi bila mana banyak mukjizat Nabi yang Nabi tinggal kat kita, saya colis satu Al-Quranul Karim. Ayat keluar belah celah jari Nabi habis dah. Nabi belah, belah bulan, Nabi wafat tak ada lah siapa boleh belah bulan. Tapi Nabi tinggal satu mukjizat yang diturunkan Nabi, Quran. Sampai kelah kita masih ada lagi Quran. Bacalah Quran tuan-tuan dan tadabur, tengok makna. Pasti Allah Taala berikan kepada kita orang kata lapang hati dengan zikir menggunakan al-Quran ni, ayat-ayat al-Quran. Jangan tinggal walaupun bulan-bulan yang lain. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Yang satu lagi yang terakhir, terakhir berapa kali berapa terakhir ustaz. Tahniah orang yang habis puasa enam. Ha tahniahlah tuan-tuan ramai. Kuliah minggu ni banyak orang tak buat. Lah. Sebab apa? Dia kata nak pergi peluang orang puasa enam tak habis lagi ustaz. Nanti mereka tak dan nak main kuliah maghrib. Maka banyak tak buat kuliah maghrib lagi awal minggu ni. Awal minggu hak yang lepas raya tu sebab orang banyak puasa enam. Ha, minggu depan ni baru ustaz kuliah. Dan minggu depan ustaz ni orang habis dah dia kata puasa enam. Kita jumpa kawan kita di pasal malam. Han puasa ke ni? Puasa apa? Puasa enam. Han puasa enam. Berapa hari lagi? Ha, tak banyak lah. 6 hari lagi. Maka dia tak puasa habis lagi. Tak banyak dah 6 hari lagi tau. Maka sehari pun dia tak puasa lagi. Selebih so, daripada muslimat yang dirahmati Allah. Orang tanya saya. Saya kata tanya lah ustaz-ustaz lain sama. Ah, uh, saya tanya ustaz lah. Kebetulan dia tanya soalan tu saya boleh jawab. Tak apalah Kalau tuan-tuan ada jawapan ni tak apalah. Ustaz kalau kita puasa 6. Kita puasa sunat. Tiba-tiba kita buka. Boleh tak? Dia puasa sunat tak apa. Jangan puasa wajib. Sebab ada dalam kita hadis kata. Hadis sebut. Siapa yang puasa sunat. Dia pemimpin pada diri dia Kalau dia boleh teruskan, dia teruskan Kalau dia tak mau, dia boleh buka setengah jalan lah. Tak apalah Satu hari, Nabi dijemput oleh seorang sahabat Main makan Jamuan, dia bagilah sikit empat lima orang situ. Ada seorang sahabat Nabi, dia ikut Nabi Bila mana dia jamu Kawan tu masuk siap dah Dia tak makan Nabi kata, apa sebab tak makan Ya Rasulullah, aku puasa Kesian kat sahabat kita ni bersungguh-sungguh Boleh ganti hari lain dia pun makan sebab nabi kata boleh ganti hari lain. Menunjukkan hadis tu puasa sunat ni boleh kita bayar, boleh kita ganti hari yang lain ataupun kita nak ganti benda hari yang kalau kata Syawal masih ada lagi dah untuk puasa enam hari. Maka boleh kita buka hanya puasa sunat saja. Tuan, Tuan dan puan, puasa sunat lebih mencabar, lebih berdugaan lebih tinggi daripada puasa wajib, bukan seduk pahala tau, lebih dugaan dia. Puasa wajib, puasa apa? Semua orang puasa. Puasa Ramadan semua orang puasa. Dia tak cabar sangat boleh lah. Tapi puasa sunat dia lebih mencabar. Apatah lagi tuan-tuan puasa Sabtu Ahad hari ini. Jamuan cukup banyak. Kenduri hari ini. Di Taman Serai Wangi contoh. Dia pun puasa sunat 6. Tak habis lagi. Dia pergi. Salam-salam tu rumah bagi RM5 tu. Kawan dia sekali kerja kilang Sony Contoh Dia nak ralik awal tak gamak. Dia pun duduk. Duduk tepi kemah orang makan tu. Dia puasa. Kawan makan, kawan tu makan dia tengok je. Kawan dia sembang. Ih eh, sedap Pesamah daging lagi ni noh. Risik dia terasa. Air asam dia pun sama juga. Dia puasa. Lah tak guna betul depa Depa tak tahu aku aku puasa. Depa tak tahu hang puasa. Bibiak kering pun tak tahu. Kawan tu buat main pula tuan-tuan nak. Apun balik, apun balik kota Kuala Buda punya sedap depa kata jagung dia. Kawan tu gigit terkeluar jagung dia tengok. Telah ayat dia. Puh, sedap sangat, rapuh. Tak guna mereka ni. Aku puasa. Kawan tu hit, bawa main teh tarik pula segelah. Tinggi lagu ni ni. Bawa main depan dia. Hirup. Oh, lagu tu. Dia tak tahan tuan-tuan. Dia pi ambil pinggan, bubuh nasi, bunga pinggan. Tak nampak lah. Nak abang kata, buka hari tu. Dia kata. Pasal paham kata puasa ni. Tak tahan dolat. Risiklah lah. Teh tarik hirup penyesakan Depan aku. Nak tunggu lagi kata. Aku dah iman, iman senipih kulit bawang. Maka boleh kita buka. Ha tu dia. Tu tinggal berapa hari lagi? Dia dah lah bawa hari tu puasa. Enam hari baliklah tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah. Jadi tahniah orang yang dah habis puasa enam hari Kita kat dulu lah kuliah subuh tuan-tuan nak. Dah punya tulis Notanya banyak, tak baca langsung. Jadi sekat dulu insya-Allah panjang umur kita jumpa lagi di pertemuan akan datang insya-Allah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma arinal haqqa haqqa wa rizuqna wa arinal batina batina wa rizuqna jitina Ya Allah, ampunlah dosa-dosa kami Ya Allah, dosa ma'ayah kami Ya Allah Ya Allah, Ya Tuhan kami, terimalah amal ibadah kami di bulan Ramadhan yang lalu Ya Allah Ya Allah, mudah-mudahan kami dapat meneruskan kesinambungan amalan itu Ya Allah, berterusan di bulan-bulan yang lain Ya Allah Ya Allah, kami rindu bulan Ramadhan yang lalu Ya Allah, temukanlah kami dengan Ramadhan yang akan datang Ya Allah Ya Allah ya Tuhan kami jadikanlah anak-anak cucu kami ya Allah anak-anak cucu yang saleh dan salihah anak-anak cucu yang mampu mendoakan kami ketika mana kami tidak ada lagi di dunia nanti ya Allah ya Allah murahkan rezeki kami ya Allah berkatilah rezeki yang Kau berikan kepada kami ya Allah ya Allah ya Tuhan kami Kau kurniakanlah kami ya Allah keluarga yang sakinah mawaddah ya Allah ya Allah dia ada, ada di antara kami ya Allah yang sakit ya Allah ada penyakit dalam diri mereka ya Allah kau sembuhkanlah penyakit-penyakit kami ya Allah ya Allah ketemulah penawarnya ya Allah rabana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar walhamdulillahirabbil alamin assalamualaikum katuh